Tak record. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua murid-murid tahun 4 Gemilang terutamanya. Okey, untuk subjek hari ini, Bahasa Melayu, topik tata bahasa. Kemarin kita dah belajar berkaitan kata kerja, iaitu terdiri daripada kata kerja transitif dan kata kerja pasif. Okey, daripada kata kerja, kita akan bina ayat. Okey, kita lihat dulu pada objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, murid dapat memahami golongan kata kerja mengikut konteks. Ha, bila kita nak bina ayat, dia kena mudah difahami. Yang kedua, menggunakan golongan kata ataupun kata kerja mengikut konteks ataupun ayat, mengikut satu-satu ayat. Dan akhir sekali, kriteria kejayaan, murid dapat menyenaraikan 15 kata kerja berpandukan bahan grafik ataupun gambar yang cikgu telah sediakan. Okey, kita lihat. Kita akan mula daripada kata kerja aktif transitif. Kemarin dah kita belajar, iaitu kata kerja yang perlu, wajib, mesti disertai oleh objek. Contohnya kata kerja menanam, objeknya pokok. Membina, objeknya rumah. Mencipta, objeknya lagu. Jadi dia setiap lepas kata kerja tu, dia mempunyai subjek. Mempunyai objek. Okey, jom belajar membina ayat dengan kata kerja menggunakan teknik skop. Banyak teknik. Ini adalah salah satu teknik untuk memudahkan murid-murid lah, awak semua, membina ayat. Okey, teknik skop. Apakah skop? S untuk apa? K untuk apa? O untuk apa? Dan P itu apa? S adalah subjek, sama ada manusia ataupun binatang. Siapa? Kucing ke, ahli ke, murid-murid ke? Kemudian K ni adalah untuk kata kerja. Kata kerja menunjukkan perkataan yang menunjukkan perbuatan. Sama ada bermain, berlari, menyanyi, tidur dan sebagainya. Objek untuk melengkapkan kata kerja tadi dan perluasan ataupun penerangan. Siapa, di mana, bila dan biasanya ada disambung dengan untuk, yang, dengan, agar, supaya, pada, di dan sebagainya lah. Okey, jom bina ayat dengan kata kerja menggunakan teknik skop. Kalau kita lihat gambar ni, kata kerjanya ialah menggoreng. S. Kita lihat pada S. Siapa ni? I. Ibu. K. Kata kerjanya ialah K. K ialah menggoreng. O. Objek. Sa. Sayur. Ayam. Apa lagi? Ikan. Kemudian perluasan ataupun penerangan. Di dapur. Untuk dihidangkan kepada ahli keluarganya sebagai hidangan makan tengah hari. Untuk P, penerangan ataupun perluasan. Tapi kalau awak buat contohnya, Puan Mariana ataupun ibu menggoreng sayur di dapur. Dah lengkap ayat tersebut. Dah kita kira mempunyai penerangan ataupun perluasan. Kalau kita lihat, masih panjang tak? Di dapur untuk dihidangkan kepada. Panjang? Tak apa. Untuk mula ni, permulaan, kita buat penerangan ni pendek pun tak apa. Okey, ayat lengkapnya ialah Puan Mariana menggoreng sayur di dapur untuk dihidangkan kepada ahli keluarganya sebagai hidangan makan tengah hari. Kalau kita buat Puan Mariana menggoreng sayur di dapur untuk dihidangkan kepada ahli keluarganya pun dah betul. Okey, kita lihat
Yang kedua, kata kerjanya ialah membalut. Siapa? Objeknya apa? Okey, S untuk siapa? Hafiz. Kata kerja membalut. Objek hadiah hari lahir. P penerangan ataupun peluasan untuk rakannya dengan pembalut dengan kertas pembalut. Kalau kita buat Hafiz membalut hadiah hari lahir untuk rakannya pun dah betul. Okey, ayat lengkap. Hafiz membalut hadiah hari lahir untuk rakannya dengan kertas pembalut. Okey, kita lihat lagi kepada gambar. Ha, gambar ni kita lihat siapa? Kakak. Ataupun kita boleh masukkan nama. Contoh eh. S. Ha, siapa? Siapa boleh jawab F sini? Apik. Mana Apik ni? S untuk ha, siapa ni? Kakak ke? Puan Ramlah ke? Okey, contohnya cikgu buat S ni untuk kakak eh. Cikgu draw dulu untuk tulis. S untuk kakak. Dan kalau dalam ayat betul, di depan ni kena huruf besar eh. Kakak. Okey, kata kerjanya ialah K, menjahit. Eh, menjahit. Okey, objek. Ha, menjahit apa? Baju ke, seluar ke? Menjahit apa? Ha, siapa tahu? Baju. Peluasan. Ha, peluasan ni untuk siapa ataupun di mana ataupun bila. Itu untuk peluasan supaya ayat kita menjadi lebih gramatis ataupun lebih lengkap. Kakak menjahit baju. Ha. Tambah peluasan. Untuk apa eh? Mana api eh? Untuk dijual. Okey, itu contoh. Kakak menjahit baju untuk dijual ataupun untuk saya. Ha, boleh. Okey, yang ni cikgu nak tanya awak adalah ha, kena buka mikrofon masing-masing. S. Ha, mana eh? Ha, habis ada lagi. Ha, buka unmute suara tu eh. Cikgu nak awak jawab soalan ni. Kata kerja. Ha, kita mulakan dengan S. Ha, ni. Siapa? Abang? Adik? Ha, siapa? Abang. Okey, kita buat S. Subjek ni abang. Kata kerjanya. Apa kata kerja ni? Sedang buat apa? Menulis ke? Mewarna? Menulis. Menulis? Menulis dengan jari ke? Ha. Membaca. Membaca. Objeknya? Ha. Objeknya apa? Ni objek ni. Buku. Ha, membaca buku. Penerangannya? Abang membaca buku. Buku apa?
di mana, bila, ha, macam mana, macam-macam kita boleh masukkan untuk penerangan. Penerangan, perluasan, macam mana? Abang membaca buku pada, ha, pada apa? Ha, tak tahu perluasan ni. Kalau nak paling senang, yang paling mudah, abang membaca buku cerita di ruang tamu. Ataupun abang membaca buku pada masa lapang. Tak? Ha, boleh tambah lagi. Abang membaca buku apa ni? Di ruang tamu. Okey, kita lihat lagi. Lagi seterusnya. Okey. Apa kata kerja yang awak nampak? Gambar ni. Ah, gambar ni. Apa kata kerjanya? Jemur kain. Menjemur. Kata kerjanya ialah menjemur. Okey, jadi kita nak buat siapa ni? Ah, ni siapa ni? Kakak. Kakak. Okey, kakak. Kakak. Kata kerjanya menjemur. Lepas tu objeknya? Apa ni? Menjemur. Balik semula. Menjemur. Menjemur apa? Ha. In war ni biasanya kita buat menyidai ataupun menjemur. Menjemur? Menjemur kain. Menjemur kain. Pak? Baju. Baju seluar. Tu kita panggil apa tu? Pakaian. Ha, pakaian. Okey, penerangannya. Kakak menjemur pakaian. Ah. Penerangan di mana, bila, mengapa? Ah, mana mana-manalah awak boleh masukkan. Ah. Nak sampul lagi ni apa ni? Kakak menjemur pakaian di luar rumah. Yang ha, kalau bila yang dibasuh pagi tadi. Ha, tu kalau nak panjang. Kalau nak pendek, ha, cikgu padam yang ni. Kalau nak pendek, di ampayan ataupun pada waktu petang. Okey, kakak menjemur pakaian di ampayan. Ha, ni kalau nak pendek. Okey, tengok lagi. Ha, ni siapa ni? Okey, ayuh, ibu, kakak, abang ya. Kita bagi nama lah pula. Kata kerjanya ialah apa ni? Ha. Siapa boleh tahu? Siapa boleh ayat? Kata kerja me. Ha. Apa kata kerja ni? Ha, siapa tahu kata kerjanya? Tak tahu. Me ma. Mema apa ni? Memasak. Memasak. Okey. Subjek. Ah, bagi nama. Tak nak dah ayah, ibu, abang.
kita bagi nama dah. Afif. Ha? Siapa? Afif. Afif. Seterusnya kata kerja memasak. Objek. Ah, ni objek dia. Apa ni? Ni objek. Apa objek ni? Afif memasak. Ha, memasak apa tu? Kek. Kek. Okey. Afif memasak kek. Ha, penerangan. Untuk sambutan hari jadi anaknya. Ha, tu kalau panjanglah. Kalau nak pendek, Afif memasak kek untuk apa? Untuk dimakan. Ha, tu kalau pendek. Kalau panjang, untuk sambutan. Hari jadi. Hari jadi. Hari jadi siapa? Anaknya. Afiq ni ada anak dah, Afiq. Dan belakang kena ada tanda noktah. Okey, kita lihat lagi gambar. Okey, kata kerja apa ni? Nah. Bermain kot. Memancing. Memancing. Berapa orang sedang memancing tu? Okey, kita bagi nama. Satu, dua. Ah, subjeknya. Yasir. Ha? Yasir. Dan? Afiq. Dan siapa tu? Afiq. Ni besar ni. Yasir dan? Ayahnya ataupun abangnya. Yasir dan ayahnya. Okey, kata kerja. Ni kata kerja. Ha, letak di bahagian bawah. Memancing. Memancing apa? Objeknya. Ikan. Ha? Ikan. Memancing. Ikan. Penerangan. Ha, siapa tahu? Di mana, bila, mengapa. Tu untuk penerangan. Yasir dan ayahnya memancing ikan. Ha. Di sungai. Di sungai. Di sungai. Nota. Okey, Yasir dan ayahnya memancing sungai. Memancing sungai? Memancing ikan di sungai. Okey, dan yang ni? Ah, kata kerjanya. Apa kata kerja? Ah, basikal. Memandu ke apa? Untuk basikal ni. Ah, siapa tahu untuk basikal apa kita nak guna? Afiq? Yasir? Memandu ke apa? Kata kerja ni. Menunggang. Bermain. Baik, menunggang. Ah, bukan bermain basikal. Menunggang basikal. Siapa yang menunggang basikal? Subjeknya. Yasir. Ha? Siapa? Ha, cepat. Damia.
Damia menunggang basikal. Objeknya basikal. Basikal. Perluasan, penerangan. Ha, biasanya kita menunggang basikal di mana? Di taman. Okey, di taman. Note dah. Okey, tengok lagi, banyak lagi ni. Seterusnya, buat apa ni? Ha? Memasak. Memasak? Bukan. Memotong. Ah, kata kerjanya ialah memotong. Okey. Subjek siapa? Hmm. Subjek. Ibu. Ibu. Tadi ibu dah. Ibu memotong, kata kerjanya memotong sayuran. Penerangannya, ibu memotong sayur-sayuran di dapur. Nokta. Depan jangan lupa kena huruf besar. Ah, yang ni. Kata kerja seterusnya. Apa tu? Tiga dalam. Ha. Kata kerja seterusnya buat apa tu? Bermain ke apa? Membuang sampah. Membuang. Kata kerjanya ialah membuang. Okey. Subjek. Siapa tu? Subjek. Abang dan Asyik. Siapa? Abang. Abang dan Asyik. Abang dan Dan Safi. Abang dan Safi. Kata kerja Membuang Objek sampah. Penerangan dia Di tong sampah? Dalam tong sampah. Ah, bukan di ni. Dalam tong sampah. Nota. Seterusnya kita lihat lagi ayat. Okey, kata kerjanya. Membasuh kereta. Membasuh. Mengelak boleh? Bolehlah. Membasuh tu mana boleh? Membasuh. Mencuci. Okey, siapa yang mencuci, yang membasuh ni? Siapa? Perempuan. Nampak macam perempuan. Perempuan tu siapa? Anan. Anan. Puan Hanan. Kita buat Puan Hanan pula. Tak ada lagi Puan. Puan Hanan. Kata kerjanya? Membasuh, mencuci objeknya? Kereta.
Okey, penerangan kita boleh gunakan sama ada di mana, mengapa, bila. Ha. Puan Anan membasuh kereta. Bila. Ha. Ataupun mengapa dia basuh kereta ni? Kotor. Yang? Kotor. Kotor. Okey, kalau kita lihat ni, Puan Anan membasuh kereta yang kotor. Kereta siapa? Kereta kita tambah. Kereta. Kereta ayah. Ayah. Kereta ayah, keretanya. Ha. Kenapa pula Puan Anan nak basuh kereta ayah? Kalau adik bolehlah. Adik membasuh kereta ayah yang kotor. Ha, ni Puan Anan ni kereta dia sendiri dah. Okey, kita lihat lagi. Ah, sedang buat apa tu? Sedang memasak. Memasak. Okey, kata kerja memasak. Subjek. Puan Puteri. Puan Puteri. Okey. Kata kerja memasak. Memasak. Objek. Di dapur. Di dapur. Memasak apa? Ha ni. Ni tengok ni. Okay, dia masak. Ha? Sayuran. Ha, sayur. Sayuran. Sayuran. Di dapur. Okey, kita lihat lagi. Okey, kata kerja. Menyiram. Menyiram. Lah. Salam. Menyiram. Okey, siapa yang menyiram? Kakak. Kakak. Okay, kakak. Subjek. Kata kerja. Menyiram. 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 Objek pokok. Pokok. Objek pokok. Pokok apa? Pokok. Pokok. Pokok bunga. Okey. Mengapa kakak menyiram pokok bunga? Ha. Supaya supaya su ha. Su apa? Subur. Ha. Pokok bunga supaya subur. Ataupun kalau kita tak nak supaya subur, kita boleh buka penerangan yang lain. Bila? Pada waktu petang. Kalau tak nak supaya subur ni, kita boleh tukar. Pokok bunga pada waktu petang. Peluasan ni kita boleh masukkan. Bila, mengapa, di mana. Ataupun pada setiap petang. Okey. Ha, ni awak tahulah gambar ni. Kata kerjanya ialah bermain bola. Bermain. Bermain. Okey, siapa yang bermain ni? Subjek. Afif dan Syafiq. Afif dan Syafiq. Kata kerja? Bermain. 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 Objek. Bola. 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 Bola apa? Bola jaring? Bola sepak. Bola sepak. Penerangan. Di padang. Di padang.
Ya, betul itu. Betul sekali. Kalau nak panjang lagi, pada setiap petang. Petang. Kalau nak panjang lagi lah. Dan di belakang ni, noktah. Ha ni, buat apa tu? Kata kerjanya. Membasuh. Mencuci. Siapa ya. Yang mencuci? Puas. Ha, puas ni ada rambut panjang tu. Pak. Okey, api atas. Amira. Ha? Amira. Kata kerja mencuci. Objek. Mencuci apa? Ah, dia cuci ke apa tu? Apa yang dicuci oleh Amira? Ha? Cuci tangan. Tangan. Okey. Penerangan. Ha, mengapa ataupun di mana? Di dapur ke tu? Tak, kita buat mengapa lah. Mengapa dia cuci tangan? Tangan dia kotor. Ha? Biasanya tangan dia kotor ataupun sebelum? Belajar. Sebelum makan. Ataupun sebelum masuk kelas. Ha, macam-macam kita boleh buat untuk penerangan ni. Amira mencuci tangannya yang kotor ataupun sebelum masuk ke kelas. Okey, contohnya Amira mencuci tangannya sebelum makan. Ha, boleh juga. Nota. Seterusnya. Ha ni. Yasir buat apa ni? Apik, Yasir buat apa ni? Membasuh. Ha? Memberus. Okey, siapa yang memberus? Yasir. Memberus. Gigi. Ah, bila kita berus gigi? Pagi dan petang. Ha? Pagi dan malam. Pada? Waktu malam. Waktu? Malam. Malam je? Pagi dan malam. Pagi dan malam. Oh, panjang awak ni. Pagi dan malam. Nokta. Okey. Seterusnya, gambar yang pertama. Ah ni dia tunjuk ni. Buat apa tu kata kerjanya? Ah, bermain ke apa ni? Kata kerja yang pertama ni. Ayah si, Abik. Kata kerja yang pertama tu apa? Kita. Ha? Kita jawab. Kita nak pergi jawab. Apa? Membasuh? Menyapu. Kata kerja yang kedua. Ha ni. Ha ini kata kerja yang kedua ni. Menyiram. Jadi, kita dah tahu kata kerja yang pertama menyapu, yang kedua menyiram. Okey, jadi kita akan buat ayat yang pertama menyapu. Okey. Subjek. Nah, murid perempuan tadi. Budak perempuan. Apa? Ha, siapa? Empat, ha? Safira.
Ah, Damia lagi. Tadi Damia ada. Damia. Kata kerjanya? Kita ya Sofia. Menyapu. Objeknya? Nampak tak? Dia sapu apa ni? Sapu daun. Ah, daun. Daun kering. Daun. Daun. Daun kering. Kering. Okey. Okey, di mana dia sapu daun? Di daun luar. Kering? Di luar rumah. Di halaman. Rumah. Halaman. Rumah. Rumahnya. Okey, ayat yang kedua. Ah, ni bukan murid perempuan ni, laki pula. Adam. Hah? Adam. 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 Kata kerjanya? Ha. Menyiram. Menyiram. Objek. Nah, objek menyiram apa? Pokok bunga. Pokok bunga. Okey. Dan penerangan, ah, tadi cikgu ayat dah. Mengapa? Di mana? Bila? Ah, mana-mana awak boleh buat? Di dalam rumah. Di? Tadi ada kan di halaman rumah. Kita buat lain lah pula. Ni kan di halaman rumah dah. Damia menyapu daun-daun kering di halaman rumahnya. Adam menyiram pokok bunga. Ha, lain lah pula. Ataupun waktu, masa. Ha, bila? Pada? Ha, bila ni? Pada? Waktu. Waktu apa? Waktu petang. Lapang. Waktu petang. Ha, petang boleh. Dan belakang noktah. Okey, kita tengok lagi. Tak banyak dah. Ah, ni. Buat apa ni? Kata kerjanya. Buat siapa ke buat apa tu? Menangkap. Ha? Menangkap? Menangkap ikan tu. Ha? Ya. Yeah. Macam menjala. Ya. Yeah. Ha? Menjala. Ha? Menjala. Menjala. Subjek. Subjek. Hmm. Siapa? Andika. Andika. Menjala. Menjala apa? Ikan. Ikan. Penerangan. Perluasan. Bila? Di laut. Mengapa? Di laut. Di? Laut. Laut. Okey. Pergi. Nah, ni siapa pula ni? Pakai topi ni. Kata kerjanya ialah apa ni? Bermain? Bermain. Bukan. Memotong. Memotong? Bukan, tak tepat. Mena. Mena apa tu? Mena. Menebang. Ha, baru tepat. Menebang. Okey, siapa yang menebang? Apa balik tu dah. Hmm, Pak ah. Daniel. Ha? Daniel. Daniel. Daniel menebang. Menebang? Objeknya? Pokok. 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 Penerangan.
Dania menebang pokok? Di halaman rumah je. Di halaman? Tadi dah di halaman tu. Berlain lah pula. Ayat lain pula. Di tepi lah pula. Tadi di halaman. Di tepi. Di tepi rumah. Rumahnya. Okey. Ada lagi? Okey ni. Kata kerja. Apa kata kerja dia? Membeli ataupun menjual. Mana-mana dah? Awak nak pilih yang mana? Nak pilih mana ni? Kata kerja. Dua kata kerja ni. Satu menjual, satu lagi membeli. Awak nak guna yang mana satu? Menjual. Menjual. Okey, subjek. Kalau menjual ni lah. Subjek. Siapa? Subjek. Arif. Darwish. Ataupun kita buat Pak lah, dia dah tua. Pak Darwish menjual. Menjual apa? Menjual apa ni? Menjual. Cepat lah. Ice cream. Penerangan? Di tepi jalan. Di tepi jalan. Okey, ada lagi. Ma, ni buat apa tu? Kata kerjanya ialah buat apa tu? Siapa tahu? Ni apa ni? Mengapa tu? Menampar ke, menepuk ke, mengguli ke? Mengguli. Okey, siapa? Macam tua dah ni, mana putih dah rambut? Nenek. Kata kerja, mengguli. Mengguli apa? Ni apa ni? Tepung. Mengapa mengguli tepung? Untuk apa? Untuk ataupun selain daripada mengapa, di mana, bila. Mana-manalah awak boleh pilih. Awak nak pilih apa ni? Nenek mengguli tepung. Peluasan dia. Mengapa nenek mengguli tepung? Untuk apa? Untuk membuat kuih. Atau apa? Untuk membuat roti canai. Untuk banyak. Cepatlah. Nenek mengguli tepung. Kalau tak tahu mengapa, untuk awak boleh pilih masa ataupun tempat. Contohnya pada waktu malam. Macam. Contoh dah.
Ya, ada banyak ni penerangan ni. Mengapa, bila, di mana. Okey, dah habis dah. Jadi, nampak tak? Tepat ni, ayat lengkap. Haa, ni. Ayat lengkap. Cikgu saja kosongkan tempat ayat lengkap ni sebab cikgu nak awak tulis semula ayat-ayat yang kita bincangkan tadi sama ada menggunakan perkataan yang cikgu bagi ataupun awak buat sendiri je. Ada ayat-ayat lengkap yang masih belum diisi. Jadi awak kena tulis semula ni dalam buku apa? Dalam buku apa? Dalam buku besar. Buku penulisan. Okey, cikgu tengok dah. Ada berapa yang awak kena buat? Banyak ni. Gambar perlu tak? Ha, gambar tak perlu. Hanya masukkan tajuk membina ayat. Seterusnya, awak tulislah nombor satu ayat apa, nombor dua ayat apa, nombor tiga ayat apa. Tak perlu masukkan gambar. Okey, awak kena bermula dengan ni. Ha, kakak ni. Yang lain dah ada jawapan. Eh? Ha, tak nak. Awak mulakan dengan yang ni. Contohnya, dalam buku awak, awak tulis nombor satu, kakak menjahit baju untuk dijual. Ataupun kakak menjahit baju baru untuk saya. Kemudian nombor dua, nombor tiga, ha, sampailah habis. Kena tulis dalam buku penulisan. Masukkan tarikh hari ni. Hari ni 20 hari bulan 5. 20 Mei. Ha, masukkan. Cikgu akan tanda bila kita buka sekolah nanti. Yang nota ni awak dah dapat kan? Ha? Nota ni ada dalam tele, dalam ni. Ha, ni. Dah ada dalam ni. Awak klik je. Ha, nanti awak boleh tulis lah. Nombor satu, apa jawapan awak? Nombor dua, apa jawapan awak? Ha, nanti dia boleh buka ni dah. Tulis jawapan awak dalam buku penulisan. Ha, awak mula dengan, awak scroll dulu bawah. Cari tempat yang kosong. Ha, mula dengan yang kosong. Atas ni tak payah dah. Awak tak payah baca yang atas ni. Awak terus scroll down sampai tempat kosong. Yang ni. Bermula dengan nombor satu kakak. Kemudian yang kedua abang. Kalau awak nak masukkan nama lain boleh. Contohnya awak nak masukkan Fikri. Ah, tak apa. Boleh buat ayat sen apa? Sendiri. Tiga, menjemur. Empat, memasak. Lima, memancing. Enam, menunggang. Tujuh, memotong. Lapan, membuang. Sembilan, membasuh. Sepuluh, memasak. Sebelas, menyiram. Dua belas, bermain. 13, mencuci. 14, memberus. 15, menyapu. 16, menyiram. 17, menjala. 18, menebang. 19, menjual. 20, mengguli. Ha, ada 20 ayat yang awak kena tulis semula dalam buku penulisan. Okey. Cikgu akan stop recording. Kita akan jumpa minggu depan. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke ada soalan nak tanya? Ya. Okey, ada soalan tak? Tak. Ha? Tak. Tak ada. Peher ke tak nak buat tu? Peher. Kalau tanya dikit. Ha, peher. Kalau peher boleh? Boleh buat? Buat. Yasir boleh ke tak? Boleh. Okey. Nanti cikgu cek buku awak.
bila buka nanti dah. Okey, jumpa lagi pada hari hari apa? Hari Hari Isnin lah. Okey, sekian. Jumpa lagi pada hari Rabu.